Assalamualaikum dan selamat datang pada satu lagi video Nyah Kotak daripada amans.my. Hari ini kita ada peranti Nokia Lumia 620. Nokia Lumia 620 ialah sebuah peranti kelas pertengahan daripada Nokia dan ianya diperkasakan dengan pemproses 1 GHz 2 teras dan ianya lebih kecil berbanding dengan Nokia 920. Jika Nokia 920 mempunyai skrin sebesar 4.5 inci, Nokia 620 hanya mempunyai skrin sebesar 3.8 inci. Selain pada itu, ianya hanya mempunyai kamera sebesar 5 megapiksel pada bahagian belakang dan juga bateri yang kecil iaitu hanya 1300 mAh. Baik, mari kita lihat apa ada di dalam kotak. Seperti biasa, dalam kebanyakan peranti zaman sekarang, kita ada manual. Kita ada apa lagi? Mari kita lihat. Terdapat bateri. Nampaknya Nokia 620 baterinya boleh ditanggalkan sekiranya anda mahu, tidak seperti Nokia 920. Selain pada itu, terdapat juga kabel micro USB. Satu lagi kabel yang kami pun tidak pasti apakah ini. Ianya seperti headphone tapi kami tak pasti, tapi terdapat juga lanyard yang diberi. Dapat headphone bukan earbud. Ianya memang headphone klasik. Dan terakhir sekali, di dalam kotak ini terdapat kepala untuk mengecharge plug. Ini seperti kami katakan tadi adalah kelas permulaan, tetapi satu yang kami rasa agak menarik sekiranya anda menganggapnya sebagai sesuatu yang perlu, ia didatangi dengan sokongan kad micro SD dan boleh menyokong sehingga 64 GB. Fungsi ini tidak terdapat pada Nokia 920. Jadi baiklah, itu sahaja video untuk Nyah Kotak peranti Nokia Lumia 620. Jika anda mahukan lagi video pada kami, sila langgani channel kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.